Selalu kita mendengar kata-kata datuk nenek untuk menjaga tingkah laku atau percakapan ketika memasuki hutan atau kawasan yang asing. Ini kerana kawasan sedemikian dikatakan menjadi tempat tinggal makhluk yang tak dapat dilihat dengan mata kasar. Terkini, pelayar ini berkongsi pengalaman ketika mendaki bukit di Tanjung Tuan Port Dickson. Semalam I pergi hiking dekat Tanjung Tuan pukul 6.30 petang. Dengar betul-betul suara first kali. I tak tahu apa yang I dengar dia cakap. Alah, dia tak nampak lah. Guys, yang rakam ialah lelaki. Demikian siapan gadis berkenaan yang memaknai klip video pendek di Twitter. Dah. Jelas terdengar bunyi aneh sebagaimana yang dimaksudkan oleh pelayar berkenaan. Selain bunyi seperti kanak-kanak perempuan ketawa sinis. Lily berkata ketika itu, kakaknya mengajak mereka mendaki bukit berkenaan untuk menyaksikan pemandangan indah di pantai berdekatan. Kata gadis berkenaan mereka pulang selepas sejam kemudian dan ketika itu, rakan kepada kakaknya mengambil videonya. Saya bersama kakak sekali lagi pergi hiking di tempat sama keesokannya. Nak dijadikan cerita masa hiking bersama kakak, saya tersesat seketika. Tiba-tiba di satu tempat saya jadi lost sebab nampak banyak jalan. Saya pejamkan mata duduk di tepi dan bertenang sehingga saya lihat kakak dan yang lain-lain mendekati. Dan keesokannya bila dengar semula video itu, kami perasan kewujudan bunyi aneh itu. Bunyi dia seperti terlalu dekat dengan speaker sedangkan ketika itu hanya saya dan rakan kakak sahaja. Bila saya kongsi di Twitter tak sangka, rupanya ramai kongsi pengalaman yang sama. Ada yang pernah nampak susuk seperti nenek kebayan, ada yang anak buah mereka melambai-lambai dan macam-macam lagi katanya. Syukur Alhamdulillah selepas insiden pelik itu tak ada benda pelik berlaku dan kami semua sihat. Cuma ada anak buah dia macam suka menangis pula. Tak pasti jika ia ada kaitan selepas hiking tu. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.